pegang je. Dah rekod tu. Dia geram. Assalamualaikum. Macam mana manja ke? Ha? Tengok bunyi dia lah. Ha? Tapi ni memang tak garang sangat lah bang. Dia dah kurang lah. Dia dah penat tu. Okay. Salam. Ha. Salam. Nak cium nak gigit tangan. Ha? Abang salam, nak cium. Ha, salam. Gigit. Salam. Salam. Ya, stopkan dulu.